Cikgu lepas ni bila hari bertemu dengan ibu bapa, jangan lagi lah cakap elok. Maksud saya tori-torang yang mak ayah itu. Oh, mak ayah bila tanya cikgu, anak saya macam mana eh? Tu soalan biasa mak ayah tanya. Yang paling menyampah cikgu ni, dia ni okey sebenarnya, cuma ialah kan budak banyak main. Tapi kalau dia belajar sikit, insyaAllah boleh berjaya. Pijak kau kan, kau tahulah. Betul tak macam tu cikgu cakap? Elok semua anak kita. Itu bila budak tu buat perangai, mak abah tak percaya. Cikgu cakap dia elok ke sekolah. Ni mesti budak lain jahat ni. Cikgu konolah tori-torang. Anak saya macam mana cikgu? Entahlah, saya susah nak cakap. Buruk betul perangai. Ikut abah ke omak ni tanya. Biar dia buntang mata abah. Omak, ikut abah, ikut abah. Contoh. Yang cikgu seorang ni, macam mana anak saya cikgu? Saya hari-hari doa, bilalah budak ni nak pindah sekolah dah. Baru abah pandang anak, kau apa masalah kau ni? Menada. Jadi budak tu tak berani buat panggil kat sekolah sebab tahu cikgu akan report semua. Anak saya macam mana cikgu? Macam dia lah, saya senarai kebungkaran dan kosakan duit semua dalam senaran. Baca lah, tapek saya nak nyobot anda. Iya cikgu. Ni dia pak okey. Cuma itulah kan, dia banyak main. Ni orang menengok. 6 tahun boleh jumpa cikgu, itulah ya dah.